khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam terus berkongsi. Jom kita belajar Bahasa Melayu Tahun 5 Sekolah Jenis Kebangsaan. Baiklah, kali ini kita akan belajar dalam unit yang ke-21, iaitu bijak mengurus wang. Seterusnya, adik-adik sekalian bolehlah merujuk buku teks Bahasa Melayu Tahun 5 Sekolah Jenis Kebangsaan pada muka surat 136. Baiklah, objektif dan aktiviti pembelajaran yang kita akan belajar kali ini ialah, sementara itu, jom kita lihat terlebih dahulu standard pembelajaran yang kita akan belajar kali ini, iaitu 4.4.1, mengenal tulisan jawi yang terdapat dalam sesuatu objek kehidupan harian seperti tubuh negara, label halal, papan tanda jalan dan lain-lain. Dan satu lagi standard pembelajaran yang kita akan belajar ialah 4.4.2, iaitu mempamerkan tulisan jawi melalui perkataan yang terdapat dalam sesuatu objek kehidupan harian seperti tugu negara, label halal, papan tanda jalan dan lain-lain. Baiklah, objektif pembelajaran kita pada akhir PDPC, murid-murid sekurang-kurangnya dapat yang pertama, mengenal pasti maksud tulisan jawi pada papan tanda. Yang kedua, membaca petikan dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai. Baiklah, aktiviti pembelajaran kita pula. Yang pertama, murid ataupun kamu membaca dialog secara mentalis. Seterusnya, murid memahami dialog dan kosakata dengan mendengar penerangan guru. Kemudian, murid membaca dialog secara mekanis. Yang keempat, murid mengenal dan cuba menulis tulisan jawi yang terdapat pada papan tanda. Dan yang kelima, murid mencari dan mempamerkan tulisan jawi yang terdapat pada papan tanda. Baiklah, jom kita baca maklumat ataupun dialog yang terdapat dalam bahagian ini. Tajuk kecil kita ialah Kedai Dobi. Gina menemani ibunya ke majlis pembukaan Kedai Dobi kawan ibunya, Makcik Surya. Wah, besarnya Kedai Dobi ini, Ibu. Ya, Gina. Akhirnya, Makcik Surya berjaya mencapai impiannya untuk membuka sebuah Kedai Dobi. Pada mulanya, beliau hanya berniaga kuih-muih secara kecil-kecilan. Hasil jualan yang diperoleh itu disimpan di bank. Baiklah, jadi dalam bahagian ini ada beberapa perkataan lagi. Contohnya Kedai Dobi. Kedai Dobi layan diri 24 jam. Yang mana kita lihat Kedai Dobi juga ditulis dalam tulisan jawi. Seterusnya, kita baca juga dialog-dialog yang terlibat. Wah, bagusnya tindakan Makcik Surya. Benar, Gina. Selain itu, Makcik Surya juga membuat pelaburan dengan menggunakan duit simpanannya. Keuntungan daripada pelaburan itu digunakan sebagai modal untuk membuka Kedai Dobinya. Oh begitu, Ibu, apakah tulisan yang terdapat pada papan tanda itu? Oh, tulisan pada papan tanda itu ialah tulisan jawi. Perkataan itu ialah Kedai Dobi. Terima kasih, Ibu, kerana menjelaskannya kepada saya. Baiklah,
Ini kita lihat perkataan yang ditulis dalam bentuk tulisan jawi, iaitu kedai dobi. Jadi anda semua bolehlah cuba untuk menulis perkataan ini dalam buku latihan ataupun sebarang kertas supaya kita dapat lebih mengenal tulisan jawi. Baiklah, jadi itu sahaja pembelajaran kita untuk kali ini. Semoga apa yang kita belajar mampu memberi manfaat seterusnya berjaya meningkatkan penguasaan anda dalam subjek bahasa Melayu. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.